Mari belajar huruf kecil menggunakan nama benda oleh Lailatul Nazar dan Ibu Sri Widayati. A. Anting. B. Buku. C. Celana. D. Dasi. E. Ember. F. Foto. G. Gunting. H. Helm. I. Ikat pinggang. J. Jam. K. Kursi. L. Lemari. M. Meja. N. Nampan. O. Obeng. P. Pensil. Q. Quran. R. Rumah. S. Sepatu. T. Tas. U. Uang. V. Vas. W. Wajan. X. Xilofon. Y. Yoyo. Z. Zamrud. Selesai. Terima kasih.